Perkembangan terkini musim haji 1440 Hijrah. Tabung Haji mengesahkan keadaan kesemua khemah serta jemaah haji Malaysia terkawal dan selamat serta tiada ancaman nyawa juga kecederaan yang dilaporkan berikutan hujan lebat di Mina semalam. Pihak berkuasa bomba Arab Saudi juga mengarahkan bekalan elektrik ditutup bagi mengelak insiden kejutan elektrik. Bekalan elektrik pulih sepenuhnya pukul 7.10 minit malam semalam. Ketua Rombongan Haji Malaysia Dato' Sri Syed Saleh Syed Abdul Rahman dalam satu kenyataan memaklumkan rata-rata kerosakan di khemah secara umumnya hanya pada karpet-karpet yang basah selepas dimasuki air hujan. Pihak Muasasah Asia Tenggara telah menggantikan sebahagian karpet-karpet tersebut dan mengedarkan plastik hitam sebagai alas. Jemaah Haji Malaysia juga telah menggunakan tikar plastik yang dibekalkan. Malah mereka juga telah bekerjasama membersihkan kawasan khemah yang terjejas secara bergotong royong. Berikutan hujan lebat, jadual melontar pada waktu petang telah ditangguhkan kepada pukul 8.20 minit malam semalam. Keadaan di Mina telah kembali pulih seperti sediakala pada pukul 8 malam semalam. Tabung Haji dalam kenyataan di Facebook turut menafikan penularan mengenai kematian jemaah haji akibat kesesakan di Teruang Muasim ketika hujan. Untuk makluman, sehingga 12 Zulhijjah, sebahagian jemaah haji Malaysia telah bertolak dari Mina ke Mekah setelah melakukan nafar awal.